Soalan seterusnya, ibu wasiatkan supaya rumah ibu ini nanti diberi pada adik bongsu. Tapi bila ibu mati sekarang, abang tidak setuju dan minta bagi semula semua harta itu yang lain. Abang mahu rumah itu, boleh ke dok? Ni balah berebut harta pula. Dia begitulah bila mati, hak benda bernilai orang nak. Piti, barang kemah, rata mau, buku bank hak tu orang nak. Tanah rumah tak? Kalau ayah tinggal kitab, orang berebut tak? Dah, waktu orang bawah, cicok ngaji malam. Dah, ayah ngaji Jordan, ngaji Mesir, ngaji di Aceh, ngaji Tani, kitab Arab banyak rumah. Nah, boleh tiga rabak, patu ayah mati. Anak sekolah putih, boleh baca tak kitab Arab? Dah ada tak berebut? Aduh, tu akhir zaman. Baik. Mak kata, kalau aku mati, ingatlah tu. Tanah ni, rumah ni, wik adikmu hak busu. Dengar belaka, adik-beradik. Siap ambil dengan MP3, no. Nak, iPad Galaxy. Buat bukti. Baik, bila mak wasiat gitu, adakah wajib tunai? Dengar molek. Kemah keming malam ni, supaya kita amalkan hak mana hak betul. Dan bila ada perbalahan, kita tolong tegur. Tak mau dengar, sudah. Faham? Nabi kata, la wasiyata lil waris. Tidak boleh wasiat kepada waris. Anak busu ni waris ke tidak? Waris. Wasiat mak tadi tidak sah. Faham? Wasiat hanya boleh kepada orang yang bukan waris. Umpama sepupu. Makan tak harta? Tak boleh wasiat ke dia. Faham? Kalau hak waris dah, tak boleh wasiat. Kerana Allah telah bahagikan dalam Quran. Ada dapat 1/8, 1/6, 1/4, 1/2 dan 2/3. Wasiat tidak sah, banyak cara. Bukan sebut wasiat je wajib tunai. Kita orang Melayu ni jenis tak mengaji, jenis tak belajar agama. Itu bodoh jadi. Kalau kita mengaji, kalau kita belajar, tak jadi lari dah. Kita pakai dengar, bila kata wasiat, wajib tunai. Bila wasiat, wajib tunai. Padahal ulama kata wasiat itu tidak wajib tunai. Bila? Kalau wasiat kepada waris, tak boleh tunai. Kalau wasiat benda yang haram, tak payah tunai. Wasiat benda yang wajib, tak payah tunai. Faham? Benda haram tak boleh tunai. Kalau mak mati, ingatlah. Jangan beri maklummu mari nengok mak mati. Wasiat tersebut tidak sah. Dia balas dengan kakak dia. Nah, duduk di muar tu. Balas pesan kadang-kadang. Ingat tu, kalau mak mati, jangan beri maklummu duduk muar mari tengok mayat aku. Maka anak-anak putunai wasiat tak beri. Hukumnya haram, berdosa semua anak. Kerana wasiat tersebut haram di sisi syarak, iaitu putus silaturahim. Faham? Lepas tu kena ngaji. Itu orang nak buat pondok, nak buat madrasah hangat. Tapi kat kita ni sekolah pondok madrasah tak boleh belanja wang, joget boleh. Diumumkan untuk sokan 900 juta. Set sokan tepuk tangan. Untuk kesenian dan hiburan 700 juta belanja wang. Untuk pondok mahat tahfiz sekolah agama rakyat yilek wang kepa nasaru sabdun ala. Ada benda ni. Ini akhir zaman betul tak? Ada. Macam mana kita beri peringatan bagi yang menjadi pihak berkuasa, kembalilah ke pangkal jalan sebelum datang ajal di depan mata. Itu saja. Nah.